Assalamualaikum, apa khabar korang semua? Aku rasa aku dah lama tak buat produk unboxing. So hari ni aku nak buat unboxing brand daripada TP-Link, iaitu wireless USB adapter. Wireless USB adapter. So dia punya Mbps dia 150 megabyte per second. So aku beli ni disebabkan aku akan bekerja 3 hari di rumah dan 2 hari di pejabat. So aku punya masalah sekarang adalah desktop aku jauh dengan router. So untuk jalan penyelesaian ni adalah aku terpaksa orang kata kena beli juga wireless USB adapter ni melainkan korang punya desktop tu berdekatan dengan router, boleh terus pakai kabel, tak ada masalah. So lagi satu kepada korang semua yang ada anak-anak yang masih belajar, kemungkinan benda ni paling penting untuk korang kena ada. Sebab diorang sekarang kena belajar secara online melainkan korang menggunakan laptop. Laptop yang later sekarang semua dah ada wireless wifi, so tak ada perlu adapter ni lah, kecuali kalau menggunakan desktop PC dan jauh daripada router, kemungkinan produk ini akan membantu anda. Okay. So TP-Link ni ada dua didatangkan 2 megabyte per second ya. So aku ambil 150 yang dia ada 2 version lah, kira ada 2 version, 150 dan 300 megabyte per second. So aku ambil 150 dah cukup aku rasa. So harga pun berlainan sedikit, 150 megapiksel per second, harga dia RM35 sahaja. Kalau 300 megabyte per second ni dalam around 45 ke RM55. So beza dia dalam RM15 lah. So mari kita buka. So pada ibu bapa yang kat rumah yang ada desktop tu, so untuk kegunaan anak-anak, kemungkinan memang korang perlukan benda ni melainkan kalau korang beli desktop di kedai-kedai di luar, mungkin orang dah sediakan sekali benda ni. Dia akan bagi sekali package dengan USB adapter ni. So kita buka. Untuk pengetahuan korang, aku pun ada anak di rumah, so memang perlukan jugalah benda ni. Sebab kalau nak gunakan laptop memang tak ada. So aku ada desktop sahaja di rumah. So kita buka dulu. So dia punya dalam dia juga ada benda ni. So dia akan bagi korang kabel, so boleh orang kata cocok secara panjang, tak terus direct kepada desktop. So satu installation CD dan manual dia punya installation lah. Manual. Okay, dan ini dia punya dongle, orang kata adapter wireless kecil saja. So untuk pengetahuan korang, TP-Link ni dia punya warranty setahun So pada korang ada yang beli dekat kedai tu, tolong simpan receipt
So sekiranya terjadi ada apa-apa, korang boleh claim warranty. Itu yang bagusnya produk TP-Link ni. So pastikan resit pembelian tu korang kena simpan lah. So ada detail-detail kat sini, package content, specification. So smart. So kabel ni sebenarnya kalau orang kata tak nak direct cocok ke desktop, kita boleh cocok terus pada sini ya. Di sini dan tarik yang ini ke desktop lah, terus ke desktop. So panjang. Okay. So sebelum apa pun korang kena install CD ni pada korang punya driver lah. So korang masuk sahaja CD ni pada desktop. So korang running sahaja. Running dah install, kemudian baru cocok korang punya orang kata wireless USB adapter ni ke desktop. So baru dia function. So jangan korang cocok dulu dekat desktop. Korang kena install CD ni dulu, baru korang cocok benda ni. Okay guys, so ada korang yang nak beli orang kata produk ni, korang boleh ke orang kata buka Shopee pun ada, ataupun walk in di mana-mana kedai-kedai komputer. So disebabkan Selangor ni PKP, so still boleh pergi ke kedai, tapi aku beli secara online lah, iaitu pada Shopee. So at least receipt tu korang kena simpan lah. At least dia boleh orang kata claim warranty lah. Tapi bagi aku harga RM35 lebih dari setahun guna ataupun 8 bulan dah guna, dia baru nak orang kata baru dia nak rosak, aku rasa berbaloi lah dengan harga RM35. So tapi selagi kita boleh claim, kita claim. Okay, so video sampai di sini sahaja. Kita akan jumpa pada unboxing yang lain lah. Okay, selamat mencuba dan selamat ber-PKP di rumah, dan selamat mengajar anak-anak di rumah secara online. Okay guys, kita jumpa lagi di ruangan unboxing yang akan datang, ataupun produk apa yang aku akan nak unboxing, kita akan buat lagi lah. Okay, assalamualaikum.